Yo, what's up guys, welcome back to my channel. Okay, so aku kalau dah 2 hari aku tak buat channel. Aku ada banyak hal lah juga dah. Okay, so untuk hari ni aku akan main game Sonic the Hedgehog. Tapi ini mungkin ini Sonic the Hedgehog CD Classic. So game ni macam aku dah update sikit lah ya. So ini pun aku baru first time main. Okay, so mula-mula kita akan mulakan kita punya game. Tapi ada juga yang untuk game ni sebenarnya ada lagi best player game Sonic lain. Jadi sebenarnya kita buka apa yang kebestnyaan dia, keseronokan dia tu. Lepas ni korang, jangan sekian korang like, comment and share kalau korang rasa video ni best. Subscribe my channel untuk dapatkan notification daripada channel dia. Yes, so kita mulakan kita punya game. Here we go. Okay, let's go. Okay. Oh, dia bukan ada alih gini lagi dah eh. Dia kena tekan. Double kill. Oh, dah laju eh. Oh, dah. Oh, hebat ya. Oh, apa. Oh shit. Oh no. Okay. Oh, dah. Oh. Kiri dapat kering. Dapat guys. So aku pun sini dah pernah cuba juga game ni dekat kawan aku. Tapi level pertama ni lah aku cuba. Jadi yang lain-lain aku tak cuba lagi. Yeah, so kita mulakan. Ada ruang rahsia. Tak tahu pula ya ada ruang rahsia. Ui. Wow. Awesome main game ni. Oh, boleh tahan. Baiklah juga game ni. Tadi ya, hari tu kita cuba yang ni. 1, 2, 3. Heh, cantik. Aduh. Okay, kita dah kena buat checkpoint. Oh, kita boleh checkpoint lupa. Oh, tak dapat checkpoint tak lah. Wow, kena tahan laju. Lumayan ya, game ni guys. Oh, what is this? What the heck? Nampak je tempat Dr. Eggman je. Ooh.
Oke, aku sangat perlu country saya sekarang. Oh, juga sini banyak juga ya tempatnya. Oke. Ini kita settle zone 2 eh, zone 2. Kira pun masa sekarang ni 4:35. Ni pun dah nak sahur dah ni. Okey, aku ambil ring dulu. Kita cuba apa yang kita boleh buat dengan lompat ni. Oh, tahan laju eh dia punya. Kalau pandang atas, lepas tu kita ni. Oh, dia tahan laju. Ya, nanti kita cuba lagi. 1, 2, 3. So, what's next? Oh, guys, we need to fight Dr. Eggman. Eggman. Wait. Oh, tak ada, guys. Ini guys. Gimana nih guys? Gimana kalau enggak boleh menyerang gitu guys? Enggak boleh. Oke, dapat sekatu pula. Oke, dapat 2. Eh, dapat 3. Yes. Wow, kita berjaya guys. What's next now? Oh, kena jatuh sini ya guys. Oh, kena hancurkan ni ke? Oh, yeah. Now, zone 3 dah siap, guys. Zone 3 is done. Okay. Okay. Follow me. Oh, my God. Oh, wait, what the heck? Hey, you steal? Hey, you steal my girlfriend, man? Oh. Oh. Okay. I'm dead, guys. Oh, laju ya guys. Oh, ini untuk laju guys. Oh, kita set checkpoint. Okay, cantik. Okay, kita nak lupa ni. Oh iya, cantik. Oh, no. Uish. Takut aku serang. Woohoo. Oh, kita macam terbang lagi ya, guys. Kok terbang lagi, cuy. What is this? Oh, boleh lompat ya, guys. Macam mana nak lompat ni? Oh, tadi. Okey, kalau tak okey. Kita ego guna kelajuan lebih. Toing. Uish. Oh my God. Okey. Pas. Okay, pas. Okay. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh.
Oh yeah. Kita berjaya lagi, guys. Nampaknya kita berjaya lagi, guys. Okay, kita akan buat kat zone 2. Aduh, deh. What? Yeah. Did I just playing game? Okay. Oh, ni macam main game. Macam ini game ni. Okay. Hancurkan ini. Okay, guys. Okay, kita main lagi, guys. Mungkin tak pernah kita berhenti main sebab dia pun ada benda yang nak aku buat. Boing. Wow. Kita lompat ni. Kita jangan kena tu. Oh my god. Oh. Wait. Macam tu dia nak keluar dekat sini. Eh, kita cuba lagi. Oh my god, my ring. I don't have the ring, guys. Well, I need to get the ring. Okay, boleh keluar sini ya. Wow, okay, kita dapat semua kita punya ring. Woo, okay. Okay, tak apa kita gunakan kuas kelas 2 ni. Oh, tak ada, guys. Oh, no. Berangkat ni, guys. So, aku rasanya aku tak boleh percaya sangat pada jam-jam tu kot. Okay, satu, dua, three. Oh my god, guys, I don't know how I want to escape now. Okay, dapat keluar, guys. Okay, sekarang kita kena hancurkan semua ni. Suh, lama je lah. Hancurkan ini lagi. It take a long time. Oh my god, I need a ring. Okay, tak apalah, guys. Dia pun kita ada ganti. Shoot ni boleh jadi kita punya ganti untuk pisai. Oh. Oh my god. Okay, I hate this level, guys. It's so many of fun. You punya fun tu macam lebih-lebih tu. Okay, cantik kita dapat. Okay, kita sekarang dah ada kat zone 3, tak silap aku. Oh, dah 15 minit ya, guys.
And okay, dah pukul 4:44 minit. Aku nak kena sahur lepas ni. Hey guys. Wait. Oh, aku terjejam. Oh, I see Eggman now. Oh my god. What the heck? Oh my god. Oh no, no. Oh, tak bukan. So, I want to escape now, guys. Oh no, no, no. Okay, I know, I know. Oh no, no. Oh no. Oh jeez, oh jeez. Oh jeez. Okay, okay. We can't get out of here. What? So I want to get out of here. Okay. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Nampaknya kita kena pergi dekat pintu tu, guys. But I don't know how you want to get out of there. Guys. Okay, cantik, cantik. Cantik, cantik. Cantik. Cantik sangat, cantik sangat, cantik sangat. Oh. Okay. Okay, tak cantik, tak cantik. Okay, guys. Macam mana lah kita nak escape? Oh, yeah! Ah. So, jalan keluar kita asalnya dekat sini, guys. Oh, ini nak... Okay, okay. Found here, guys. Apa yang kita dapat escape dekat depan sini? Oh yeah. Memang susah tadi, guys. Okay, dah 18 minit dah. Tidal Tempest. Bunyi dia seram. Oh my god. Okay, air dia akan berkurang, guys. What? Seriously? Okay. Ada bentuk kejam tu. Hah. Okay, okay. Ada juga benda lah ni. Ah, tak dapat checkpoint.
tiga, dua, satu. No, no, no. Wah, kita lemas, guys. Lagi-lagi spawn dalam air. Okay, ini dia punya tempat untuk keluar. And kita kena send balik dekat dalam air. Bagus. Oh. What? Oh, okay. Dapat escape. Masih lagi belum dapat escape, guys. Terperangkap lagi dalam air. Please, Sonic. Tahan. Okay, dapat lagi. Oh, yeah. Jaya. Zone 1 berjaya. Yes. Yes. Tidal Tempest. Tidal Tempest Zone 2. Oh my god. Okay. This is why I hate water. Okay. Okay. Alamak, kenapalah ada angin juga di tempat. Okay, nampaknya kita kena jatuh dalam air lagi ke? Oh tak. Oh iya, kita kena jatuh dalam air lagi. Tak ada apa-apa. Okay, lompat ini. Tak ada apa-apa. Okay, kita kena naik benda lah ni ya, guys. I'm just dead. Oh my god, why? Oh no, I forget to get my ring. Okay, the ring. Whoa. Oh. Okay. Okay, we don't can get that. What? Okay, guys, the farm, the farm. Kalau tersepit dekat situ, kita akan mati. Oh! Kalau tu speed SD kita akan mati, guys. Tapi ya, malangnya game over, guys. My game is over now. Okay, guys, so sampai di situ telah video kita hari ini. Lepun dah 23 minit dah, guys. And okay, dah 4:23 pagi. Aku pun nak kena pergi sahur dah ni. Okay, sampai situ sajalah kita punya video hari ni. Pastikan korang like, comment and subscribe kalau korang rasa video ni best. Pastikan korang subscribe my channel dan tekan butang loceng sekali kat sebelah butang subscribe untuk dapatkan notification pasal channel ya, guys. Itu sahaja daripada aku hari ni. Bye.